Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Arif Dini Business Hazman. Hari ini saya nak serangkan prinsip syariah etika dalam Islam. Okey. Benda yang pertama sekali kita ada keadilan. Iaitu syariah menggalakkan keadilan dalam semua aspek kehidupan bagi memastikan keadilan dan kesamaan dalam penggunaan dan kesan teknologi. Selain itu daripada persepsi privasi. Menghormati privasi adalah prinsip asas bagi Islam yang memerlukan pengendalian etika maklumat peribadi dalam era digital. Selain itu, tanggungjawab sosial Islam mengelakkan akaun kita menekankan penggunaan teknologi yang bertanggungjawab untuk kepentingan individu dan masyarakat secara keseluruhan. Okay. Hari ini saya akan terangkan lebih banyak lagi tentang keadilan. Keadilan sebagai prinsip utama umat Islam membentuk landasan penting dalam pembentukan nilai-nilai etika, hukum dan tingkah laku umat Islam. Prinsip keadilan tidak hanya merupakan satu aspek hukum, tetapi juga satu amalan yang didorong oleh nilai-nilai agama untuk mencipta masyarakat yang adil dan seimbang. Keadilan dalam Islam dilihat sebagai satu tuntutan ilahi yang mencipta keadilan sebagaimana yang diajarkan oleh Islam. Prinsip ini membentuk landasan utama dalam kehidupan bermasyarakat dan berbangsa. Satu aspek penting dari keadilan dalam Islam adalah sumber daya untuk memastikan kesetaraan di dalam masyarakat. Selain itu, kewajipan membayar zakat yang merupakan sebahagian daripada harta yang diberikan untuk membantu orang yang memerlukan adalah satu cara untuk mencapai keadilan sosial. Ini dalam konteks hukum keadilan, pelanggaran yang dilakukan dan proses perundangan harus dijalankan dengan penuh keadilan. Penyalahgunaan kuasa tidak hanya terbatas pada aspek formal dan hukum. Keadilan dalam Islam, anggota keluarga dan komuniti Islam menegaskan perlunya keterbukaan, kesopanan dan dalam arti kata lain, keadilan dalam Islam adalah satu konsep yang merentasi semua aspek kehidupan. Mereka baik dalam konteks individu, masyarakat atau pemerintah. Prinsip keadilan ini menjadi panduan untuk membina masyarakat yang berpegang kepada nilai-nilai moral, sosial dan hukum yang adil dan seimbang. Melalui pemahaman dan amalan konsep keadilan ini, umat Islam diharapkan dapat membentuk masyarakat yang harmoni dan sejahtera di bawah panduan nilai Islam yang luhur. Dari konsep privasi pula, privasi adalah satu aspek yang mendalam dan penting dalam pandangan Islam. Konsep ini tidak hanya mencakup hak individu untuk menjaga privasi mereka, tetapi juga membawa nilai-nilai moral dan etika yang harus dihormati dalam setiap aspek kehidupan. Dalam Islam, privasi dianggap sebagai hak asasi individu yang perlu dijaga dengan cermat, dan pemahaman tentangnya mencakup aspek-aspek berikut. Pertama, Islam menghormati hak privasi individu sebagai satu bentuk perlindungan terhadap kehormatan martabat manusia. Dan di dalam Al-Quran secara jelas menetapkan batasan-batasan terhadap pencemaran privasi dan menggariskan bahawa menjaga privasi orang lain adalah satu amalan baik. Hadis Nabi Muhammad SAW juga menekankan pentingnya menghormati dan menjaga privasi orang lain. Selanjutnya, privasi dalam Islam melibatkan aspek-aspek seperti saling mempercayai dan tidak mencampuri urusan peribadi orang lain tanpa izin. Seseorang tidak harusnya memasuki rumah atau menyelidiki urusan peribadi orang lain tanpa seizin, sejalan dengan ajaran moral dan etika Islam. Dalam konteks teknologi moden seperti ini, penggunaan media sosial dan pengumpulan data elektronik, Islam menuntut penggunaan teknologi tersebut dengan etika yang tinggi, menyeluaskan informasi peribadi orang lain
tanpa izin atau mengumpul data pribadi secara tidak etis dianggap sebagai pelanggaran terhadap hak privasi dalam pandangan Islam. Privasi juga melibatkan kewajipan untuk menjaga rahsia dan tidak menyebarkan fitnah atau cerita palsu yang dapat merugikan martabat seseorang. Islam menekankan bahawa menyebarkan gosip atau informasi yang tidak benar dapat merosak hubungan sosial dan mencemarkan privasi individu. Dalam kesimpulannya, privasi dalam Islam bukan hanya sekadar hak individu tetapi juga mengandungi nilai-nilai moral dan etika yang perlu dihayati. Menjaga privasi bukan hanya tugas individu tetapi juga tanggungjawab bersama masyarakat. Dengan memahami dan mengamalkan prinsip-prinsip privasi dalam Islam, umat Muslim diharapkan dapat membina masyarakat yang dihormati hak-hak individu dan menjaga keadilan serta kesopanan dalam segala kehidupan. Selain itu, dari segi tanggungjawab sosial dalam Islam melibatkan kewajipan individu dan masyarakat untuk berkomunikasi positif kepada kebaikan umum dan pembangunan masyarakat secara keseluruhan. Konsep ini merangkumi berbagai aspek yang mencakup kesejahteraan sosial, ekonomi dan moral. Selain itu, dalam tulisan ini kita akan mengulas beberapa aspek tanggungjawab sosial dalam bentuk sosial menurut perspektif Islam. Pertama, zakat dan sedekah adalah teras utama tanggungjawab sosial dalam Islam. Zakat sebagai kewajipan memberi sebahagian daripada kekayaan kepada orang yang memerlukan, dan sedekah sebagai pemberian sukarela, menunjukkan kepedulian terhadap kesejahteraan mereka yang kurang bernasib baik. Tindakan ini membantu mengurangkan kesenjangan sosial yang menciptakan solidaritas di dalam masyarakat. Selain itu, memberikan bantuan kepada orang miskin dan anak yatim adalah tanggungjawab sosial yang memerlukan dan memastikan bahawa mereka memiliki akses keperluan dasar dan dapat hidup dengan martabat. Tanggungjawab sosial juga melibatkan sokongan terhadap pendidikan dan pengetahuan. Memberikan pengetahuan dianggap sebagai tanggungjawab sosial untuk membentuk masyarakat yang berilmu dan berdaya saing. Keadilan dan pelindungan hak asasi manusia juga merupakan aspek yang sangat menjadi landasan dalam semua tindakan keputusan. Tanggungjawab sosial mencakup memastikan bahawa hak-hak individu dihormati dan dilindungi. Pembangunan infrastruktur dan kemudahan awam adalah bentuk tanggungjawab sosial yang berkontribusi kepada kesejahteraan masyarakat. Memberikan perhatian kepada aspek membantu meningkatkan kualiti hidup dan memastikan akses yang lebih baik kepada kemudahan penting. Dalam situasi bencana atau kedaruratan, tanggungjawab sosial mencakup memberikan bantuan dan sokongan, menunjukkan solidariti gotong royong di dalam rumah dan di luar rumah antara masyarakat. Pada saat-saat itulah cermin dari nilai-nilai kemanusiaan dan tanggungjawab sosial. Dalam ranah ekonomi, tanggungjawab sosial mencakup praktis bisnes yang adil dan etik. Islam mendorong agar pelaku bisnes mempertimbangkan dampak sosial dari keputusan bisnes mereka dan mengamalkan prinsip-prinsip tanggungjawab sosial dalam bentuk sosial ini. Umat Islam diharapkan dapat memainkan peranan yang positif dalam pembangunan masyarakat yang adil, berkeadilan dan berdaya saing, mencerminkan nilai. Sekarang ini saya akan menerangkan memahami konsep teknologi 5G. 5G adalah teknologi tanpa wire yang akan datang dan merevolusikan kesambungan, kelajuan dan kebolehkepercayaan. Ia membolehkan penyepaduan peranti yang lancar, memperkasakan Internet of Things iaitu IoT, bandar pintar dan sistem berkomunikasi canggih. 5G mempunyai potensi besar untuk mengubah industri penjagaan kesihatan, pendidikan dan banyak lagi. Teknologi 5G. Teknologi 5G sebagai kemajuan terkini dalam bidang telekomunikasi membagikan minat dan pertanyaan mengenai kesesuaian dengan nilai-nilai Islam. Dalam menilai konsep teknologi 5G dari perspektif Islam,
Kita perlu memahami bagaimana kemajuan ini diartikan dan diimplementasikan dalam kerangka nilai-nilai agama. Pertama sekali, kecepatan dan ketepatan jaringan 5G dapat dipandang sebagai alat yang memperkukuhkan komunikasi dalam masyarakat Islam. Islam menggalakkan komunikasi yang berkesan dan memberikan manfaat kepada sesama. Dengan 5G, kemampuan untuk berkomunikasi secara segera dan efisien dapat memperkuatkan hubungan antara individu dan masyarakat. Kelebihan teknologi 5G juga dapat menerbitkan pada kesejahteraan. Telemedicine sebagai contoh dapat mengakses cepat kepada perkhidmatan kesihatan, membantu mereka yang memerlukan rawatan dengan lebih efisien. Namun demikian, dalam memahami konsep 5G dalam Islam, perlu juga mempertimbangkan isu-isu seperti keamanan dan pelindungan privasi harus diutamakan untuk memastikan hak-hak individu terpelihara dalam era konektiviti yang semakin canggih dari perspektif ekonomi. Teknologi 5G dianggap sebagai pendorong revolusi industri 4.0, membuka peluang untuk mencipta lapangan pekerjaan baru dan menyokong pertumbuhan ekonomi yang eksklusif. Konsep teknologi 5G dalam Islam juga perlu dilihat dalam konteks pembelajaran dan pengetahuan. Islam memberi penekanan besar kepada pencarian ilmu pengetahuan, dan teknologi 5G dapat memainkan peranan penting dalam menyebarkan dan mengakseskan ilmu pengetahuan dengan lebih efektif, terutama dalam konteks pendidikan jarak jauh. Walaupun teknologi 5G membawa manfaat yang sangat besar, penting untuk mengelakkan penggunaan yang mungkin melanggar nilai-nilai etika Islam dalam melangkah hadapan dengan teknologi ini. Masyarakat Islam perlu memastikan bahawa nilai-nilai keadilan, etika bisnes dan keamanan terjaga dengan baik. Dalam kesimpulannya, pemahaman konsep teknologi 5G Islam melibatkan penilaian dengan holistik yang bijak. Sementara teknologi ini membawa potensi untuk kemajuan yang besar. Penting untuk memastikan implementasi ini selaras dengan nilai-nilai Islam yang luhur. Dengan pendekatan yang seimbang, teknologi 5G dapat memberikan manfaat yang positif kepada masyarakat Islam dan seluruh umat manusia.